Dia jumpa ke? Di situ nemu tuh di situ. We are being ketok nih. Tabu di kian, tabu di to. Dah lari lari. Nama sedua deng ninggal kaku. Wih berat sedua ya, weh. Sedua ya. Wih niti. Wih mana nak? Ayam Belanda. Ya banyak. Turkey. Lagi niti sih dah ya. Niti. Enak tak ya? Kening bunyi. Kita makin jagung tak? Panas maiku. Cara-cara jadi popular di sini. Iya, cara-cara jadi popular. Ayo burung tu. Kita kita. Nggak ada gigin kan? Nah, lah, ngadu blok. Nah, intrik ya, onion spinnya. Tuh, lah pikok. Nggak lah tadi, kak. Ini untuk pikok ni. Pikak. Ini yang terki lah. Eh, buka itu. Ini ya deh. Jap. I'll show you guys. Pikak. Ini. Panas kali ya, Wak. Penat lah bersidaknya. Nanti gue guna. Nanti gue tak tunjuk. Nah, nama hari ini teh kakak. Aku kau makai, aku kau makai rasa. Ini sebenarnya kau teh tahu kan? Nama hari kita. Kena ada gambar itu. Ali Abu, mana mana? Aku bergambar. Nih, mana gue dulu? Mana gue jadi? Okey dah, biarlah cantik. Lah gambar, okey. Tengok saja. Mana kalau mau saya kasih keluar sini pakai sarung tangan. Ah, boleh boleh. Kamu pegang lah. Okey, ya. Oke. Okay. Tunggu dia satu. Kita ikat meda burung. Burung mana kan? Burung. I'm very scared. Baby, baby eagle. Nama pungok ya, kau baby eagle kau ya. Oh. Nah, ini teh kebaru yang lapar. Cun gak ngelak baby, ngelak baby face ga? Apa tu lagi tidak tahu kian? Ya. Lagi. Kini, okay, rasa lo, rasa lo. Oh, gitu. Alun baldo malik. Berapa juta? Lepas tu result sini. Okay, so we're going to take a picture with burung, burung nama. Gama Jun, gama, gama. Ya, naga lebihnya. Belayak, belayak. Mayu, ho, boyari. Anak ya bang, gila. Oh, ini ada, ini ada guys. Orang di dalam orang. Aku paling duduk ya. Mana besar mu? Besarnya. Dia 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 dulu. Aneh, mana dia? Mau tak? Dah, pegang dah. Dia tak garang ke? Tidak. Tidak. Tangan ada bayar. Kak. Bapak bayar tuh? 10. 10. Sedikit ya, Kak. Kak. Dulu deh. Bayar dulu, Kak. Oh. Sudah gigit ah. Sudah. Boleh macam ni ya. Boleh. Tapi sudah tahu. Hai. Kalau kamu lagi sendiri takut. Wah. Kalau kamu takut saya maklum. Ya. Kuatnya mati lagi ya. Macam mana dia boleh jinak? Dari kecil dia biar. Siapa nama dia? Ada nama apa? Sindro, Mas Sindro. Ah, sindrom. Sindro. Sindro. Endon kamu? Ah, tak ada lah, tapi suka tengok cerita Endon. Dia tahu tu saya. Endro, Mas Endro. Endro, Mas Endro. Hai Mas, Mas ke yang? Ya, Mas Endro. Bulak lah. Dia terbang kah? Gambar. Gambar kau please. Gambar ya, gambar. Dia gambar ya.
kami gumay pa na diyang ay nurun. Go go go. Wow. Raf, pagay nga Raf. Pagay. Ang gamas niya, ang gamas. Berat mo ya. Ini mah lo ya bisi jari ya. Tajam tajam. Tumpul ya, tumpul juga ya. Kenapa lo Raf? Ajuk kita gambar. Ajuk kita gambar. Lemah tulangku. Ini gue bisa ya. Emang lihat aku tak? Dah. Wah, nice. Oh, gambar itu nggak buka sayap itu? Oh, dah. Okay, sudah. Ayo. Okay, bye bye. Bye Mas Endro. Okay, thank you. Thank you. Bye bye. Thank you. Yeah, thank you. Lah, dia ni tu. Okay, thank you. Okay. Okay. I salute you. Ini semua aku punya. Berat sebenarnya. Ni aku mada. Udah kau rekam. Lengoh dah jari. Aku nak. Dia dah mada berangai tu kau dah. Yolah. Dah dari tubuh. Magay baraw 10 kilo bisi ka. Nga na si Tejari. Nice experience. Apa ni? Oh, this is the white. Ini pun burung do. Kini kita. Nggih. Haram. Ketayet. Ketayetan. Ketayetan. Wah, cantik lah dito. So next we're going to Lily Pond. Ya. Bayar ge kata. Iya ge mai bayar dito. Ya ketok. Ini pada di sininya. Comel lah. Burung nama tu deh. White Sea Eagle. Tu bayar ke tadi? Mana lagi? Ini dah ujung ni lama dah. Dah ada yang muka mulut ya weh. Toto. Apa nama tu? Lily. Lily. What the lily section. Gitu kok aku bukan mah. Mau lawa dong, atas dia. Nama. So cute. Ini tinggal mal ya. Berkasut. Hai. Adi. Aku sebenarnya aku ngambil waktu dirinya depan-depan tapi. Tapi. Minut aku ya. Ini lu tuh makanan lu kah? Udah deh. Kak gambar dia tak? Kak di gambar dia? Aku tak. Nah ada merek kuih doang liat. Nah ada putih apa ini? Struggling. Oh sini buku api. Nungguin lah. Yay. So far so good. Yes, kan? So far so good. Tapi so peluh lah. Yeah. So panas relaxing ikan. Tapi panas. Our day is like this one. Nunggu lo. This one. Apa yang sebut? Good day. Good day. Yay. Yes. Semua habis a bracelet. Show your bracelet, Velen. Nyanya makanan deh. Bracelet. Oh, salah ya? Keklah bracelet. Ting ting ni. Keklah sebelum lagi Maya makai. Anak mulut kin. Break je klah. Tahu dek. Boleh kau bagi bekannya. Nana mau. Anak ngai kebantu jari dek kungai hanya dikit kita. I. Awak kasih dek klah ada yang ingat dek. I mean the burung. The burung. Okay dah. Buahnya klah. Wih, panas. Okay, so... Yay! Bye! Bye, that's all. See you again. Ini orang makai kita. Ini ya. Teburan ya, Sita. Kebeluran. Kebeluran. Saya kepanasan ya. Jadi jangan heran saya becek.
Namo becekak pinggang, artinya betul kah? Betul. Lai bapana panas lah ketok. I'm going to. Yee. Dari mu. Bisa kenal teh sunburn kita tadi. Sunscreen. Teh sunscreen. Hai. Panas in. Nana mau kemana? Saya pun nak gambar ini jumlah. Kamu gambar dia? So far so good. Laban apa? Entahlah. But everything was good. I bet that you guys will come here and you know having a family time. Dua tiga kapal berlayar di Samudra. Ayo kawan. Eh. Bye-bye. Nyak deh beruang, I guess. Hello, what is your name? Sanbe. Sanbe kata. Maka kamu lah. Cincinnya apa dia? Mandek ya. Mandek, mandek. Beri. Oh. Yee, cute. Cumil. Oh, cute. Kau ya kebira. Dek. Ada lah, mandek lah ya. Tertua ke? Ya. Hello. Grumpy. Jadi kau kiat mai. Cuma. Tadi aku tak dek. Kemana lagi kita? Kemana mana mana? Kemana ini? Yay! Nada ya bay. Oh dua ya tak dek lah nyak. So next where we going? Jangan heran lepas ni next destination muka kami macam. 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 Macam apa ini? Entah. Sampai, kenapa kita kirim pada dadah izin atau? Dari macam kampung-kampung vibe. Kamu? Nggak ada kuda ke dia tau ya? Apa ya? Sudah hitam ya? Alamak. Alamak. Ayo. So, we stop here. While waiting for Valen to fill the form. Sekejap ice, sekejap Iban. Sekejap ice, sekejap Iban, sekejap Melayu. Biasalah kita try language. Yes, journey. Oh, meh. Meh. Jadi thumbnail kla mengembek. Kawan kla ya guys. Kawan kla ini pula kawan kla guys. Tadi kawan saya, kawan Valen betul. Kawan Valen burung tadi. Kla tengah memanggil kawannya ya. Sila bunyikan loceng please. Kita me. Ngai ka? Hello. Nah, kita kasih. Me. Me. Kayak makan kita lagi. Jangan memantau saya. Nah, bertemu dengan rakannya. Tiba-tiba pula kamu cari tok mana-mana. Teh. Mayolah kau pos segek di brand. Me. Bye. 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 Jadi kawan kita tadi. Itu rakan-rakan kita. Hello. Hello. Kepas ada kira-kira? Ya, lunch time. Kau pada tak? Apa itu? Kedua 24. Saya lama rasa kau makan dah 2 jam ya. Kan? Lama panas. Dia marah-marah. Dinda jangan marah-marah. Bisa gila. The biggest animal. Hah, dulu weh. Hi. Baya tiruan. Tiba tiruan. Okay, so the conclusion we have already finished explore the everything. Crocodile farm tour. Yay. Overall okay, Valen.
Oke. Red. Red. Aku bagi 7.5. 8. 8 lah, 8 lah. Okay. Tambah 0.5. 8. Oke, okay, aku bagi 8 juga. Yay. Yay. Eh, anak. The. Anak jago tuh kan? Orang. Oh, cute. Udah deh. Jadi tuh mana gitu dia dia atau mana gitu ya. Ini mah, udah deh. Ini nanti memang dia takut kok. Tidak apa. Thank you, Bang. Thank you, Laban main attraction ada itu. Oh. Okay, Belen. Bila gede kita. Okay. Okay, aku coba lari untuk last kan. Yay. Bye. Bye. So finally we are done. Kami dah habis. So so fast. Perfect. Laban ya Crocodile Farm. So most bayar kan. Apu. Okay. Bye. So that's it for our vlog. Bye. See you guys next semester. Forget to like, subscribe and comment. Bye.